Ini dia Janani yang sentiasa dihambat kontroversi katanya. Kali ini kemesraan Jana dan Dini tidak disenangi segelintir masyarakat. Ish. Hampa ni biarlah depa berkasih sayang. Tak gitu Jana. Tak apa. Sebelum tu Jana ada benda baru nak dikongsikan. Ha, silakan Jana. Macam titik kanak-kanak ni kita tahu memberi teladan yang baik, bermoral dan kita ada guideline dan bila kita buat satu benda tu mesti ada reasoning dan mesti ada pengajaran untuk kanak-kanak. So itu yang kita rasa macam teater ni sangat-sangat bagus, bermesej. Sebab tu saya nak buat teater muzikal kanak-kanak. Tapi kan dalam banyak pelakon yang berlakon tu kita tengok tak ada Dini. Sebab cerita ni pasal seni warisan Melayu kan. Takut Dini tu dia warisan ni tak ada Melayu. Takut nanti orang macam tak adalah. Dalam production saya ada je telefilm ataupun super tele yang saya ambil Dini berlakon. Tapi saya tak boleh kerap sangat menggunakan muka suami ya. Takut orang cakap nak save budget ke kan. Sikit-sikit pakai muka lelaki ya tak. So memang seboleh-bolehnya saya akan cuba untuk pakai lebih banyak pelakon-pelakon yang tak pernah saya bekerjasama. Sebab kita nak explore lah macam mana cara bekerja dengan pelakon-pelakon. Ada juga yang saya tak pernah bekerjasama. Antaranya macam Sarah. Sarah tu kawan baik tapi tak pernah bekerja. Harap-harap dia tak buat perangai lah. Tadi dia cakap tak nak pakai muka Dini banyak sebab takut nak save budget lah apa semua kan. Tapi dah sekarang ni macam sejak you di rumah tangga kan Jana. Macam orang kata you banyak post video-video sweet tu macam tak hormat orang single ni. Ha. Awak tu cakap luahan hati awak ke? Tak adalah. Yang mana saya post tu kalau korang tengok betul-betul itu sebenarnya video yang berbayar. Kalau ikut hati saya tak nak. Kita takut dengan evil eyes. Kita takut nak tunjuk benda-benda yang terlalu sweet. Tapi kalau itu permintaan klien kita tunaikan lah. Kalau ikut saya tak nak share. Saya follow Dini pun tak kat Instagram. Kontroversi tu nanti orang kata tak sebumbung lah pula Jana. Sebab kita nak elak benda macam tu lah. Baik kita tak follow sekarang. Daripada kita gaduh nanti orang cakap asal tak follow lah. So awal-awal kita dah beritahu kita memang tak follow. Baby come here. Dia orang tanya kenapa you tak dapat watak dalam teater ni. Saya minta untuk jari pokok tapi tak lulus. Pokok pun tak lulus. Ini sebenarnya nak tanya ni kemesraan you berdua tak hormat orang single. I think we're just happy and mungkin kadang-kadang kita post without realizing yang orang boleh terasa. Orang terasa ke? I don't know. I memang tak ada niat lah. Kalau boleh memang kita nak elakkan lah. And bila kita post terlalu banyak benda berdua pun kita takut penyakit ain. Kita pun nak elakkan benda tu. Kadang-kadang atas urusan kerja memang kita terpaksa kan. Sebenarnya kalau tengok konten-konten it's not the real us actually. Memang dari segi clingy tu memang kita berdua lah. Tapi nak kata macam happy sangat-sangat tu tak lah. Dalam rumah tangga ni ada pasang surut kan. So apa yang share tu janganlah dengki-dengki ke sakit hati kita orang. Sebab kita sama. Kita manusia biasa. Ada time kita pun bergaduh. Ada time kita bercakap. Cuma tak rekod lah. Kalau nak rekod yang tu bagi tahu lah. Bayarlah kan. Tak. Kita cubalah share benda yang positif. Bila kita post anything on social media ada yang suka ada yang tak suka. Kita nak control siapa yang suka siapa yang tak suka. Kadang-kadang susah. Cuma like Jana cakap tadi lah, we try to avoid oversharing and posting things that is insensitive.